Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Berdiri bersama saya ialah Datuk Dr. Raizat, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Perubatan. Dan saya mula ya. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 122 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 767 kes, iaitu bersamaan dengan 24.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 2 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 208 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,116 kes. Sehingga kini, seramai 105 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 54 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa sehingga kini terdapat pertambahan 5 kes lagi kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 50 kes, iaitu dengan kadar 1.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-46, iaitu kes ke-2,909, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 37 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kronik dan rendah imuniti. Beliau telah dirawat di Hospital Sultanah Aminah Johor pada 28 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 31 Mac 2020 jam 11:10 malam. Kes kematian ke-47, iaitu kes 2,910, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 78 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan penyakit gout. Beliau telah dirawat di Hospital Pakar Sultanah Fatimah Johor pada 19 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 29 Mac 2020 jam 9:10 malam. Kes kematian ke-48, iaitu kes 2,572, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 85 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit jantung. Beliau telah dirawat di Hospital Encik Besar Hajar Kalsom Johor pada 29 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 2 April 2020 jam 8:01 pagi. Kes kematian ke-49, iaitu kes 1,273, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 61 tahun. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19, iaitu kes ke-2,107. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak pada 20 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 1 April 2020 jam 8:36 malam. Kes kematian ke-50, iaitu kes ke-1,767, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 69 tahun. Beliau telah dirawat di Hospital Tuanku Jaafar, Negeri Sembilan pada 22 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 2 April 2020 jam 2:20 petang. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. Dalam PPE memang ada kekurangan PPE pada mulanya, tapi sekarang ni kita dah selesaikan masalah PPE.
Sekarang ni masalah ialah penghantaran kepada hospital-hospital dan juga di klinik yang menggunakan PPE. Jadi this issue of distribution now, so we are trying to address this as soon as possible. It's not the total PPE, but some lack masks, some lack, for example, the shield, facial shield. But they already identified all the requirements, but we hope that within this week we will settle. We have a donation of more than 50,000 masks and 50,000 PPE, as well as half a million masks from the from China, for example. So there's a lot of donation coming in, and our issue now is trying our best to address the logistics to send to Sabah, Sarawak, for example. That's exactly what we predicted as well, more so because we realized that the imported cases, if you look into imported cases, there are our citizens coming back from overseas. So we fear that you know, the imported cases will increase. That's the, one of the reasons why we implemented this MCO. And hopefully with this implementation of MCO, we will continue our active case tracing, especially in the hotspot area. And by doing so, we can actually identify them early, test them, and even isolate them and treat them. So our prediction, yes, we think that perhaps within these two very crucial period, within these 2 weeks, and if all of us can come together and make sure that we play our role, stay at home, make sure we wash our hands, you know, and practice social distancing, and more important is social discipline among us, then if hopefully within these two periods we can actually flatten the curve that is actually expected in either first week, end of first week, or second week of April. Rakyat asing kita tak benarkan masuk dah. Jadi tindakan telah pun diambil. Tapi sekarang ni masalah warga negara kita, kita kena ambil tindakan. Tindakan yang lepas fasa pertama ialah kita kuarantin di rumah. Dan kita dapati dalam lebih kurang 15% hingga 20% antara mereka ada kalanya tak kuarantin di rumah. Jadi dia masih keluar daripada rumah. Jadi mungkin tindakan kita ialah perketatkan, iaitu kita pastikan mereka di kuarantin, sama ada di pusat kuarantin yang tetapkan oleh kerajaan ataupun di hotel yang telah dikenal pasti. Ya. Jadi kalau kita lihat pada pengalaman di negara China, walaupun mereka telah berjaya dalam menghentikan penularan jangkitan COVID-19 ni, sekarang ni mereka juga menguatkuasakan in terms of quarantine tersebut, because rakyat China yang balik ke negara mereka membawa penyakit COVID. Jadi mereka juga melaksanakan tindakan-tindakan tersebut. Jadi adalah penting untuk kita memastikan yang mereka yang balik dari luar negara disaring dan dipastikan di quarantine untuk tempoh 14 hari. So now the Tabligh cluster, if you look into the total Tabligh cluster, let me have a look here, is actually about 40% of the total cluster. But we do not have a big cluster. We do have small cluster among those coming back from overseas, for example, imported cases that have been recorded. So Tabligh cluster is about 40% now. Okey, untuk yang kluster tersebut yang disaring, contohnya jumlah yang disaring iaitu jemaah Tabligh yang perhimpunan di Negeri Petaling yang disaring 18,826, bilangan sampel yang telah diambil adalah 15,380, kes positif ialah 1,407, kes negatif ialah 10,000 dan pending ada 3,973. Dan masih belum dapat disaring kalau kita jangkakan lebih kurang 3,400 kes yang masih belum disaring.
should be NGO and additional voting and additional expenditure. Is it safe for people to just come up or will it be gradual kind of? So we expect the phase two MCO will end on the 14th, but on the 10th, probably a few days before it ends, we will look into our performance in terms of data. Although yesterday I did say that we have some early sign that showing some improvement, but nonetheless it's too early for us to make any conclusion. But what's more important is this crucial 2 weeks for us to flatten the curve. The reason for us to flatten the curve is not expecting a zero case COVID infection in this country. The reason for us to flatten the curve is because to allow our hospital to be able to cope with the surge or exponential spike of cases. So you can see that today, in terms of the patients in our ICU is increasing. So we need to make sure the capacity of our hospital can function well to provide good services to our patients. So the total number, for example, if we can flatten the curve, means we can lower the total number. And we do know that 80% of our cases, they are asymptomatic or mild symptoms. And perhaps 20% need some attention. For example, moderate cases or critical cases are normally about 10%. So we are seeing critical cases about 5% total of our cases. So we anticipate this will happen. That's the reason why we have strengthened our healthcare system, our hospital, will be able to cope when the demand, I mean, when the situation arises. So tempo inkubasi kita dipahamkan ialah tempo 2 minggu dan isu dia ialah sekarang ni yang mereka yang tak bergejala tetapi positif. Dan kalau kita lihat kes pertama, kedua dan ketiga dan keempat yang telah kita laporkan pada bulan Januari, mereka ialah index case daripada Singapura. Tetapi keluarga mereka telah datang ke Johor Bahru dan keempat-empat mereka ialah asymptomatic, tak ada gejala langsung. Jadi kita dah kesan daripada awal lagi, mereka yang tak ada gejala pun boleh positif. Walaupun WHO pada ketika itu menasihatkan pada semua ialah mereka hanya melaksanakan ujian kalau ada gejala. Jadi kita telah laksanakan kalau tak ada gejala tetapi ada close contact dan disyaki, kita akan laksanakan ujian tersebut. Dan sebab itulah kita dapat kesan 4 kes yang pertama yang kita ada yang tak ada gejala tetapi positif. Dan mereka di quarantine di hospital, asingkan di hospital Sungai Buloh. Okay. Right, thank you for the question. So the test that kita buat setakat ini ya ialah 43,462. Yang positif ialah 3,116. Iaitu dengan kadar positif ialah 7.2%. Dan kita telah tambah makmal supaya kita boleh tingkatkan test yang test RT-PCR. Jadi di Kementerian Kesihatan, di hospital, kita mula dengan 12 hospital. Jadi kita dah tambah 2 hospital, iaitu Hospital Sibu dan Hospital Queen Elizabeth. Jadi 14 makmal di hospital. Dan kita ada IMR, 1 makmal. Kita ada 5 makmal kesihatan awam. Jadi kita ada 20 makmal. Dan IMR telah melaksanakan latihan untuk mereka sama ada di universiti ataupun di pihak swasta. Di pihak swasta ada 7 makmal di pihak swasta yang boleh melaksanakan ujian tersebut. Jadi dah 27. Dan kita ada satu lagi benda MOSTI iaitu Malaysian Genomes Institute. Dan kita ada satu angkatan tentera, makmal di angkatan tentera. Dan kita ada 14
14 daripada IPTA dan IPTS, iaitu makmal IPTA, IPTS yang boleh menjalankan ujian. Tetapi kita dapati makmal-makmal yang baru disediakan untuk melaksanakan ujian ini belum lagi mencapai keupayaan yang sebenarnya. Berarti mereka masih boleh tingkatkan kapasiti untuk menjalankan ujian tersebut. Jadi kita harapkan dengan semua 43 makmal dan ada 5 lagi makmal di IPTA yang akan disediakan untuk menjalankan ujian ini dalam tempoh terdekat dapat menampung keperluan ujian kita menggunakan RT-PCR, iaitu mungkin dalam 47 makmal akan datang minggu depan, tapi setakat ini lah 43. Dan menggunakan RT-PCR, kita jangkakan kita boleh laksanakan 16,500 ujian. Itu target kita. Dan kita juga telah melihat pada ujian yang sebagaimana kita bincangkan awal lagi, iaitu ujian serologi. Dan ujian serologi untuk antibody memang kita tak galakkan langsung sebab yang penting ialah dalam diagnosa kita tak boleh menggunakan test kit antibody. Walau bagaimanapun, kita juga telah melaksanakan test kit, rapid test kit antigen, iaitu 2 syarikat daripada negara China dan juga 1 syarikat daripada Korea. Dan keputusan semalam saya maklumkan kita tengah laksanakan ujian tersebut yang akurasi ataupun ketepatan ujian tersebut hanya 56.6%. Jadi mungkin kita akan tunggu menggunakan fluorescent reader. Kalau boleh kita tingkatkan ujian sekurang-kurangnya 75 hingga 80% baru kita boleh menggunakan. Nah, persoalannya adakah mencukupi ujian kita setakat ini? Pertubuhan Kesihatan Sedunia telah mengeluarkan satu laporan dan laporan ini adalah penting. Sekiranya kita melaksanakan ujian dan banyak daripada ujian kita positif, ini bermakna banyak kes yang belum dikesan dalam komuniti. Okay, that's understandable. Dan sekiranya tanda aras baru disasarkan oleh WHO ialah setiap 10 ujian yang dilaksanakan, kalau kita ada satu kes positif yang itu memadai, berarti telah mencapai tanda aras, berarti 10%. Kalau kita lihat ujian kita, sebanyak 43,406 kes sampel yang telah kita ambil dan kes yang positif ialah 3,116 dan kadar positif kes kita ialah 7.2%, lebih kurang 10%. Bermakna kita termasuk dalam tanda aras Pertubuhan Kesihatan Sedunia yang melaksanakan ujian ini mencukupi untuk komuniti tersebut. Faham ya? Jadi sekarang ni perkhidmatan di hospital dan klinik masih berterusan. Jadi kita telah kenal pasti hospital COVID dan juga hospital yang bukan COVID. Kementerian Kesihatan, kita ada 146 hospital masih berfungsi. Di hospital COVID, contohnya yang COVID sepenuhnya ialah 7 hospital. Apa yang kita laksanakan sebab hospital kita biasanya dah sesak. Apa yang kita rancang awal ialah kita rujukkan ataupun decan kes-kes pembedahan dan sebagainya ke hospital yang lain. Jadi hospital, contohnya hospital Sungai Buloh, hanya akan merawat ataupun merawat pesakit COVID sahaja. Pesakit-pesakit lain dirujuk pada hospital-hospital yang lain. Jadi kita dah kena pasti kapasiti dan kita meningkatkan kapasiti di hospital Sungai Buloh. Contohnya ICU di Sungai Buloh ada 44 katil ICU. Tetapi kita telah gunakan CCU untuk dijadikan ICU dan kita boleh juga menambah katil, iaitu menggunakan unit rawatan harian. Jadi kita boleh tambah katil daripada 44 sampai 112 katil hanya di satu hospital. Dan kita telah bekalkan ventilator ataupun peralatan-peralatan untuk rawatan di Hospital Sungai Buloh dan hospital-hospital COVID yang lain.
Ada statistik tetapi kebanyak untuk gelombang pertama hanya daripada 22 kes, 6 ialah warga negara Malaysia, yang lain semua warga negara asing. Gelombang kedua lebih pada 95 kes ialah rakyat Malaysia. Setakat ini kita tak ada figure yang tepat lagi untuk jemaah tabligh di India, tetapi kita masih menyiasatlah. Jadi kita bekerjasama dengan International Health Regulatory Center di New Delhi di India, dan juga dengan PDRM dan sebagainya untuk kita mengesan rakyat Malaysia yang hadir ke perhimpunan tersebut. Jadi kita sekarang ni kalau kita lihat kes-kes yang kita laporkan ialah kes kumulatif, berarti kita daripada kes pertama 23 Januari kita kumulatif kes kan. Jadi sekarang ni kita akan lihat pada tempoh 2 minggu kalau ada kes mendadak di satu-satu kawasan, satu-satu negeri, baru kita akan ambil tindakan secepat mungkin. Jadi yang matlamat utama kita ialah untuk memutuskan penularan kes-kes jangkitan COVID ini. Jadi contohnya kalau kes yang warna merah 40 kes ke atas, katalah satu kampung tu ada 40 kes dikesan, maksud dia dalam tempoh 2 hari kita akan cuba sedaya upaya untuk hentikan penularan wabak tersebut ataupun jangkitan tersebut di kampung yang tersebut. Jadi tindakan kita ialah kita sedang mengesan. Jadi bila ada aktiviti MCO ni, jadi kita Kementerian Kesihatan dengan kerjasama dengan agensi yang lain, kita akan melaksanakan tindakan kesihatan awam, iaitu kita akan mengesan, kita akan uji, dan apabila positif kita akan asingkan dan kita akan rawat. Yang negatif, kalau ada close contact atau kontak rapat dengan kes-kes yang positif, kita juga akan asingkan dan kuarantinkan mereka. Memang ada, kalau dua-dua kawasan yang kita telah kenal pasti, contohnya di Sungai Lui, di Hulu Langat, Sungai Lui, jumlah kes positif Hulu Langat setakat ini yang kumulatif adalah 287. Dan di Kampung Sungai Lui 90 kes, dan 25 daripada mereka menghadiri perhimpunan di Masjid Siptaling, dan 65 kes kontak rapat dan lain-lain. Dan bukan di Kampung Sungai Lui ada 197 kes, dan 21 di antara mereka ialah daripada jemaah tabligh yang menghadiri perhimpunan di Masjid Siptaling. Dan 176 ialah kes kontak rapat dengan mereka. Di Keluang contohnya, jumlah kes positif di Keluang ialah 122 kes. Semalam kita laporkan 111, jadi ada pertambahan 11 kes. Bandar Baru Ibrahim Masjid ada 89 kes, ada pertambahan 1 kes. Dan lokaliti-lokaliti yang lain ada 33 kes. Jadi bila kita dah enhance MCO di kawasan tersebut, bila kita perketatkan, kita akan menjalankan aktiviti-aktiviti case detection ACT, case detection di kawasan tersebut. Dan inilah kesannya kalau kita nampak, supaya kita boleh kesan mereka dengan cepat, trace, and then we test them, we isolate them, and we treat them. Jadi kadar kematian ialah 1.6%. Kalau kita bandingkan, masih rendah lagi kalau bandingkan dengan negara-negara lain. Yang dilaporkan dalam global, kadar kematian ialah 4.5 ataupun 4.6%. Jadi dari kita ada setelah
adakan satu komuniti yang diketuai oleh Datuk Dr. Christopher untuk melihat kembali kes-kes kematian ini dan untuk menasihat kepada kita ada nampak tak trend-trend yang tertentu. Apa yang pasti ialah ada tiga risiko yang tinggi. Yang pertama, mereka, ramai daripada mereka ada isu dari segi penyakit lain, contohnya comorbid ataupun kencing manis dah tinggi dan sebagainya, atau immunity yang rendah. Jadi yang tu lebih kurang 67%. Dan juga kalau kita dapati mereka yang meninggal ni usia mereka lebih lanjut daripada yang lain. Kita juga ada kes yang muda yang meninggal, contoh 34 tahun dan 27 tahun, tetapi mereka datang pada peringkat yang lewat, contohnya bila fasa ketiga ataupun keempat mereka dah ada radang paru-paru dan mereka memerlukan bantuan pernafasan dan ada yang tidak dapat kita selamatkan, ya. Jadi itu yang kes-kes yang meninggal. Dari segi ubat-ubatan, daripada hari pertama lagi kita telah menggunakan ubat hidrokloroquinine yang tu, dan juga kita telah gunakan off-label use untuk ubat untuk merawat mereka dengan ubat antiretroviral ubatnya, lopinavir dan ketonavir dan sebagainya. Dan sekarang ni kita ada ubat-ubat yang baru yang telah dibawa masuk dan kita harap kita boleh gunakan ubat-ubat yang baru untuk merawat pesakit-pesakit kita. Baru-baru ada permohonan untuk membawa masuk ubat tersebut dan kita pun dah lulus 1-2 permohonan dan insyaAllah kita akan cuba ambil perkenalkan ubat baru ini untuk pesakit-pesakit COVID kita. Jadi ada dua jangkitan yang kita risaukan, ya, bimbang. Ialah satu yang berjangkitan antara jemaah tabligh ni lah, sebab mereka ke masjid ataupun surau dan ahli jemaah yang pergi ke masjid dan surau walaupun bukan ahli tabligh mereka dijangkiti di sana. Yang itu yang pertama. Yang kedua, yang mereka kembali di luar negara. Tetapi dalam fasa pertama MCO kita telah laksanakan self quarantine. Jadi yang itu membantu untuk memutuskan rantaian jangkitan antara ahli keluarga. Jadi tindakan tu kita harap dapat diperketatkan lagi untuk tempoh 2 minggu yang kritikal ini. Ada lagi soalan? Kalau tak ada, terima kasih. Thank you. Tangkapan ingkar hari pertama, PKP kedua menurun. Jawatan Kuasa Khas lindungi prestasi ekonomi dan pasaran pekerjaan di tubuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan berita wilayah dengan perkembangan ini. 562 individu ingkar arahan perintah kawalan pergerakan PKP dan menghalang penjawat awam melaksanakan tugas ditahan pada hari pertama PKP fasa kedua semalam. Jumlah penahanan itu menurun 3.6% berbanding hari terakhir PKP fasa pertama. Bagaimanapun, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, aktiviti penguatkuasaan akan diteruskan termasuk rondaan dan pemeriksaan kenderaan. Penurunan ini menunjukkan pematuhan rakyat kepada perintah. Maka ianya adalah satu perkara yang baik, satu perkara yang sebenarnya ditunggu-tunggu oleh pihak kerajaan kerana rakyat telah pun mulai sedar tentang tanggungjawab mereka untuk mematuhi
setiap arahan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Walau bagaimanapun, pihak polis masih meneruskan tanggungjawab mereka untuk memastikan keseluruhan rakyat patuh kepada setiap arahan yang dikeluarkan. Beliau memaklumkannya pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di Putrajaya. Mengulas lanja, Dato' Sri Ismail memaklumkan seramai 4,189 individu ditahan sepanjang tempoh PKP. 1,449 daripadanya telah didakwa di mahkamah. Dalam pada itu, Dato' Sri Ismail menjelaskan kerajaan belum membuat sebarang keputusan sama ada PKP akan dilanjutkan ke fasa ketiga atau sebaliknya. Dalam operasi awal pagi tadi, 8 individu termasuk seorang gadis ditahan dalam satu serbuan di Kinta Valley Retreat Homestay, Jalan Kuala Kangsar, Ipoh selepas mengadakan parti persendirian. Ketua Polis Daerah Ipoh Assistant Commissioner E. Asmadi Abdul Aziz berkata, kesemua yang ditahan berumur antara 15 hingga 24 tahun. Selepas disoal, masing-masing gagal memberi alasan munasabah tujuan mereka berkumpul di homestay berkenaan. Turut dirampas peralatan muzik serta sebuah telefon bimbit. Tangkapan dibuat kerana perbuatan tersebut dipercayai cuai dan memungkinkan sebarang jangkitan penyakit berbahaya dan pelanggaran peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit PPPPB 2020. Kes disiasat mengikut Seksyen 269 Kanun Keseksaan dan Perintah 11-1 PPPPB 2020 dan Seksyen 6-1 Enakmen Hiburan dan Tempat Hiburan Negeri Perak 1997. Di Perak, seramai 26 individu termasuk 12 warga asing dihadapkan ke Mahkamah Tinggi Ipoh atas tuduhan tidak mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan. Kesemua mereka yang berumur dalam lingkungan 17 hingga 47 tahun mengaku bersalah. Penahanan ini hasil ops COVID-19 di sekitar Ipoh antara 29 Mac hingga 1 April. Magistrate Nur Hanum Muhammad Shah menjatuhkan hukuman denda RM1,000 atau penjara 3 bulan jika gagal bayar mengikut peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit 2020. Baru datang sini. Dalam pada itu, tangkapan terbaru di Johor menyaksikan 74 individu berusia 20 tahun hingga 62 tahun diberkas. Ini menjadikan jumlah keseluruhan yang ditahan di Johor seramai 685 orang. Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Khan Maidin PC memberitahu 165 individu sudah dituduh di beberapa buah mahkamah di Johor. Beliau menegaskan tindakan lebih tegas akan diambil kepada individu yang ingkar PKP fasa kedua. Di Terengganu, Ketua Polis Negeri Dato' Rosli Chik menjelaskan 85 individu ingkar PKP ditahan. Daripada jumlah itu, 20 ditahan di Kuala Terengganu, 32 Kemaman, 11 di Besut, 10 di Marang dan 10 di Dungun serta masing-masing satu di Setiu dan Hulu Terengganu. Tambahnya, hasil sokongan hampir 3,000 petugas keselamatan daripada pelbagai agensi kepatuhan rakyat terhadap PKP telah mencapai 96%. Polis Diraja Malaysia melalui unit drone Pasukan Gerakan Udara PGU giat menggunakan drone bagi mengawal dan memantau pergerakan orang awam sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP hingga 14 April ini secara meluas. Menurut Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, DCP Dato' Azizman Alias, drone juga digunakan untuk memantau aliran trafik semasa bagi membantu PDRM merancang kawalan yang lebih efektif. Ini kita pun ada tak banyaklah drone ni, tapi kita gunakan di setengah-setengah tempat. Dia lebih memudahkan kita. Kita dapat melihat dari beberapa sudut lah. Terutama daripada atas, kalau kita nak melihat macam di sini, kalau kita bawa zon tu di sebelah sana, jadi kita nampak dah aliran trafik menuju ke satu tempat tu lebih mudah. Jadi perancangan akan lebih efektif lah.
Beliau meninjau sekatan jalan raya di pintu masuk tol Seremban Kuala Lumpur. Tambahnya, aliran trafik keseluruhannya berjalan lancar namun agak perlahan di sekitar Lembah Kelang pada waktu puncak antara 7 pagi hingga 9 pagi. Dato' Sri Ismail Sabri memaklumkan mesyuarat khas menteri-menteri berkenaan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP belum membuat sebarang keputusan mengenai status operasi Bazar Ramadan. Menurutnya, buat masa ini, perkara tersebut masih terlalu awal untuk dibincangkan. Tidak ada perbincangan formal lagi tentang perkara ini dan mesyuarat jawatan kuasa khas menteri pun masih belum membincangkan kerana kita rasa masih terlalu awal untuk kita membincangkan perkara tersebut. Kita juga perlu mendapat pandangan daripada Kementerian Kesihatan sama ada perlu diteruskan ataupun tidak ada. Beliau ditanya sama ada kerajaan akan menyelaras keputusan penganjuran Bazar Ramadan di seluruh negara. Semalam, Akademi Perubatan Malaysia AMM menggesa sebarang penganjuran Bazar Ramadan dibatalkan mengambil kira ancaman wabak COVID-19 yang masih berterusan. Di Melaka, selepas pembatalan Bazar Ramadan di beberapa buah negeri, hari ini kerajaan negeri turut membuat keputusan sama membatalkan penganjuran Bazar Ramadan di seluruh Melaka. Ketua Menteri Datuk Sulaiman Mat Ali berkata, tindakan itu selaras dengan saranan yang diputuskan oleh KKM. Beliau memaklumkannya dalam kenyataan media selepas pasca mesyuarat Esko Kerajaan Negeri. Dalam perkembangan lain, Kerajaan Negeri juga memutuskan untuk menangguhkan solat Jumaat dan solat Tarawih di negeri ini dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehingga arahan selanjutnya. Turut ditangguhkan adalah agihan bubur lambuk yang dilaksana saban tahun di negeri ini. Sebuah jawatan kuasa khas kabinet ditubuh untuk merangka langkah strategik melindungi prestasi ekonomi dan pasaran pekerjaan Malaysia yang terkesan daripada pandemik COVID-19. Menurut kenyataan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, jawatan kuasa itu bertanggungjawab mencari penyeimbangan di antara keutamaan ekonomi negara dengan pelaksanaan langkah perintah kawalan pergerakan yang efektif. Menurut kenyataan itu lagi, tumpuan lain termasuk merangka strategi untuk menyokong prestasi enjin ekonomi Malaysia seperti perusahaan kecil dan sederhana PKS yang terjejas sepanjang PKP. Usaha turut dijalankan bagi mengurangkan impak ke atas peluang pekerjaan dalam kalangan rakyat. Kenyataan itu menambah penubuhan jawatan kuasa itu juga menggambarkan tindak balas kerajaan yang responsif dalam menangani isu yang disampaikan oleh rakyat serta komuniti perniagaan. Jawatan kuasa tersebut akan dipengerusikan bersama Menteri Kanan merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Sri Muhammad Azmin Ali dan Menteri Kanan merangkap Menteri Pertahanan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Ahli-ahli jawatan kuasa pula terdiri daripada kalangan individu yang memainkan peranan penting dalam pembangunan ekonomi dan keselamatan negara menurut MITI. MITI juga akan menjalankan sesi libat urus bersama pihak berkepentingan daripada pelbagai sektor untuk mendapatkan maklumat terperinci mengenai segmen ekonomi tertentu. Jawatan kuasa khas kabinet tersebut akan bersidang pada Jumaat 3 April 2020 dan akan menjalankan mesyuarat keduanya pada Ahad 5 April 2020. Dalam perkembangan berasingan pagi tadi, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengadakan perbincangan bersama pemimpin tertinggi 6 syarikat berkaitan kerajaan GLC menerusi persidangan video. Fokusnya bagi memperincikan peranan yang boleh dimainkan GLC berkenaan untuk membantu kerajaan mendepani impak penularan wabak COVID-19. Ini termasuk merangka strategi ekonomi yang komprehensif semasa dan selepas Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan. Turut bersama Tan Sri Muhyiddin di pejabatnya adalah Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Pemimpin tertinggi GLC yang terlibat dalam sidang video adalah Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Wang Simpanan Pekerja Tunku Ali Zakri Raja alias
Ketua Pegawai Eksekutif Permodalan Nasional Berhad, Jalil Rashid, dan Ketua Pegawai Eksekutif Permodalan Nasional Berhad, Datuk Syahril Rizal Rizwan, juga Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Wang Persaraan, Syed Hamadah Syed Osman, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Tabung Angkatan Tentera, Nik Amlizan Muhammad, dan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Tabung Haji, Datuk Nik Muhammad Ashuddin. Pada perbincangan tersebut, Perdana Menteri juga meminta kesemua GLC berkenaan memainkan peranan lebih proaktif dalam membantu rakyat melalui program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR. Operasi Nyah Kuman diteruskan di daerah Gombak, Selangor dengan memfokuskan kawasan Bandar Baru Selayang Fasa 2. Ia disertai 70 pegawai dan anggota pelbagai agensi termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM, Polis Diraja Malaysia PDRM dan Majlis Perbandaran Selayang MPS. Ikuti laporan wartawan Faris Izzat Shaharudin yang meninjau operasi tersebut. Kesemua petugas yang terlibat dalam operasi tersebut tiba di kawasan Taman Bandar Baru Selayang Fasa 2 pada pukul 10 pagi. Taklimat operasi diberi sebelum petugas dibahagikan mengikut kumpulan dan digerakkan ke lokasi yang ditetapkan. Pihak bomba membuat hebahan terlebih dahulu kepada penduduk supaya kekal berada di dalam rumah sepanjang proses Nyah Kuman dilaksana. Baik, operasi Nyah Kuman yang dilaksanakan di sekitar kawasan Bandar Baru Selayang Fasa 2 ini telah pun bermula pada pukul 11.30 pagi tadi dan antara yang terlibat ialah kekuatannya seramai 70 orang anggota dan juga pegawai daripada bomba, polis dan juga Majlis Perbandaran Selayang. Baik, ini adalah kawasan yang menunjukkan perimeter operasi Nyah Kuman itu dilaksanakan yang menempatkan apartmen yang terletak di belakang ini dan juga kawasan perumahan, teres dan ini adalah laluan yang ditandakan merah ini adalah laluan untuk anggota bomba sekurang-kurangnya 2 orang ditempatkan di setiap laluan ini untuk melakukan kerja-kerja semburan untuk mencegah COVID-19 ini. Operasi Nyah Kuman ini menggunakan cecair sodium hypochlorite berkepekatan 5% yang dicampur air menjadi 1,000 bahagian per sejuta. Proses semburan dibuat menggunakan mist blower dan electric garden spray. 13 jentera digerakkan untuk melaksanakan operasi termasuk EMRS, water jetter, FRT dan lori. Kita telah mengikuti cara-cara SOP yang telah ditetapkan oleh pihak Jabatan Bomba yang mana sekiranya kita membuat semburan Nyah Cemar di kawasan yang red zone, kita menggunakan full dress type C daripada TVAC type C. Jadi hanya anggota bomba dan juga pasukan hazmat sahaja yang melalui kawasan tersebut. Jadi pihak bomba daripada pasukan hazmat dan juga bomba yang telah dikenal pasti untuk melakukan Nyah Cemar. Operasi Nyah Kuman ini akan dilaksanakan di seluruh kawasan berisiko di daerah Gombak secara berperingkat. Faris Izzat Shaharudin, RTM. Jabatan Kesihatan Negeri Johor JKNJ memulakan 3 operasi hospital sementara di Institut Latihan Kementerian Kesihatan ILKKM Johor Bahru semalam. Ia sebagai langkah bersiap siaga berdepan kes COVID-19 di negeri itu. Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri R. Vidyanathan dalam satu kenyataan memberitahu hospital sementara itu akan menempatkan pesakit positif COVID-19 yang mempunyai simptom gejala ringan. ILKKM berupaya menempatkan 600 pesakit. Dalam pada itu, beliau memaklumkan kerajaan negeri juga telah mengagihkan penghantaran makanan ke 11 lokasi yang terlibat dengan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Simpang Renggam. Kampung Parit Gani, Kampung Parit Talibek, Kampung Parit Basri, Kampung Ibrahim Majid dan Bandar Baru Ibrahim Majid turut terlibat. Bekalan makanan turut dihantar ke Kampung Parit Salman, Kampung Parit Penghulu, Kampung Parit Hasan, Taman Desa, Kampung Parit Salam dan Kampung Paya. Baik saudara, untuk cuaca semasa kita langsung bersama rakan penyampai Azira Samsudin di Jabatan Meteorologi. Silakan Azira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Carta angin pada ketika ini menunjukkan angin yang merentasi rantau negara
bergerak dari arah timur laut dengan kelajuan yang lemah sekitar 10 hingga 20 km/jam. Selain itu, dapat diperhatikan kawasan penumpuan angin di sekitar kawasan negeri Kedah, Perak, Selangor dan juga di bahagian utara serta pedalaman negeri Sarawak. Keadaan penumpuan angin ini adalah kondusif bagi pembentukan awan yang menghasilkan hujan berseteribut petir di kawasan-kawasan yang berkenaan. Untuk tinjauan cuaca semasa dengan lebih terperinci, kita beralih pula kepada paparan imej kemerada. Di semenanjung Malaysia, hujan berseteribut petir kini sedang berlaku di kesemua negeri dan diramalkan keadaan ini berpotensi untuk berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Bagi negeri Sabah, hujan di 1-2 tempat kini hanya tertumpu di bahagian Tawau. Manakala di negeri Sarawak, hujan berseteribut petir di 1-2 tempat kini sedang berlaku melibatkan hampir kesemua bahagian negeri berkenaan. Dijangkakan keadaan hujan berseteribut petir ini akan beransur reda menjelang lewat malam nanti, kecuali hujan di 1-2 tempat yang berlaku di bahagian Sandakan dan juga Tawau yang dijangkakan akan beransur reda dalam 1 sehingga 2 jam sahaja lagi. Sekian sahaja info cuaca pada petang ini. Berikut kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk malam nanti. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum. Baik, saudara, lintas langsung negeri-negeri, kita mulakan dengan perkembangan berita dari negeri Johor. Kali ini mengenai bantuan yang disalurkan Majlis Agama Islam Negeri Johor sepanjang PKP. Dan dalam mengatasi kekangan kawalan pergerakan ini, penghantar makanan antara khidmat yang banyak membantu penduduk mendapatkan bekalan. Butiran lanjut bersama rakan penyampai Nur Akila Arba'in. Silakan, Akila. Baik, terima kasih Dia di Angkasa Puri. Majlis Agama Islam Negeri Johor menyalurkan bantuan berjumlah RM3.5 juta kepada 35,000 keluarga di negeri ini. Ia disalurkan dalam bentuk pemberian barangan keperluan asas sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan bermula sejak 18 Mac lalu. Esko Hal Ehwal Agama Islam Johor Tosrin Jarvanti berkata, antara penerima bantuan berjumlah RM1,000 ialah individu yang disahkan positif COVID-19 dan waris pesakit yang meninggal dunia. Ia melibatkan peruntukan RM200,000. Bantuan sebanyak RM100 pula diberikan kepada keluarga yang terputus bekalan makanan, kehilangan sumber pendapatan, tidak dibayar gaji serta orang kelainan upaya. Dan peruntukan telah pun dikeluarkan sebanyak RM3,500,000. Ini telah pun dilaksanakan. Pelaksanaan ini telah pun dilaksanakan dengan bantuan melalui pejabat daerah seluruh negeri Johor. Sehingga 29 Mac lalu, sebanyak 18,321 permohonan telah disemak dan disahkan sementara penghantaran bekalan bermula 27 Mac lalu secara berperingkat. Bagi bantuan PKP Fasa 2, MAIJ masih berbincang mengenai kaedah pelaksanaan seterusnya. Hampir 300 ahli Jabatan Sukarelawan Malaysia, RELA, bertugas setiap hari di seluruh negeri ini sejak Perintah Kawalan Pergerakan dikuatkuasakan pada 18 hingga 31 Mac lepas. Penugasan itu meliputi 6 tugas utama termasuk membantu Jabatan Kebajikan Masyarakat mengagihkan bekalan makanan kepada penduduk terlibat dalam PKP dan pemantauan di kawasan tumpuan orang ramai. Pengarah Rela Negeri Johor, Mat Shah Rizal Zainal berkata, Rela telah diberi kuasa membantu Kementerian Kesihatan mengikut peruntukan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Setiap daerah hendaklah bersedia dengan kekuatan 50 orang anggota Crisis Response Team. Kita ada wujudkan satu tim Crisis Response Team ataupun CRT ini di setiap daerah dengan diganti oleh 50 orang anggota.
Jadi anggota ini 50 orang, kalau kita ada 10 daerah ada 500 anggota lah yang bersedia untuk membantu tugas-tugas yang telah saya sebutkan tadi. Ahli rela yang bertugas di lapangan semasa PKP fasa 2 bermula semalam hingga 14 April depan juga diminta menyampaikan maklumat sahih dan berkhemah selain menjaga kesihatan diri setiap masa. Sehingga kini rela mempunyai 180,000 ahli berdaftar di seluruh negeri ini. Permintaan tinggi terhadap perkhidmatan penghantaran makanan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu telah membuka pintu rezeki kepada golongan B40. Ia sekaligus membantu mereka memanfaatkan masa sepanjang tempoh PKP bagi menjana pendapatan. Penghantar makanan yang ditemui berita RTM berkata sejak PKP, peningkatan dalam permintaan naik mendadak sehingga mencapai 90% berbanding hanya 40% sebelum PKP. Waktu-waktu macam ni, kita dapat menghasilkan duit yang lagi baik dari yang lepas. Tapi sekarang ni alhamdulillah 90%, 80% ada peningkatan. Tempahan bawah masa ni alhamdulillah lah, daripada yang macam hari biasa pun okey. Cuma yang sekarang ni memang terlalu busy lah. Memang boleh dikatakan banyaklah order yang masuk. Alhamdulillah lah rezeki kita orang. Menurut mereka juga, pelanggan boleh memilih untuk penghantaran tanpa sentuh apabila membuat pesanan serta pembayaran dalam talian. Jumlah pesanan yang melonjak sejak PKP dilaksanakan juga memaksa mereka bergerak pantas agar dapat memenuhi setiap permintaan pesanan daripada pelanggan. Sekian paparan dari Johor petang ini. Kembali kepada Dia di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Akila langsung dari Johor. Baik saudara, kita teruskan dengan perkembangan berita dari Sabah bersama rakan penyampai Muhammad Syarizam Awang. Silakan Syah. Terima kasih Dia di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Institut Penyelidikan Bioteknologi IPB Universiti Malaysia Sabah UMS dijangka akan mula menerima sampel untuk ujian pengesanan virus COVID-19 pada pertengahan bulan ini. Perkara itu dimaklumkan Naib Chancellor UMS Profesor Datuk Dr. Taufik Yap Yin Hun kepada pemberita di Kota Kinabalu. Menurut Profesor Datuk Dr. Taufik, UMS mempunyai kemudahan makmal bagi menjalankan ujian tersebut sekaligus bersedia menjadi pusat pengesanan COVID-19 bagi membantu Jabatan Kesihatan Negeri Sabah. Kita sudah ada kaki tangan yang terlatih sebab kita memang ada kemudahan makmal dan peralatan yang sedia ada. Dan tidak akan menambahkan kos pada universiti. Baru-baru ini, pengarah IPB UMS, Dr. Zarina Amin berkata, JKNS dan Makmal Kesihatan Awam Negeri Sabah bersetuju IPB UMS melakukan pengesanan COVID-19 kerana mempunyai pakar penyelidik dan kelengkapan yang cukup untuk melakukan saringan. Sepasukan penyelidik IPB juga telah mengadakan latihan dalaman ujian saringan COVID-19 pada 27 Mac lalu bagi tujuan tersebut. Lebih 700 anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM di negeri ini terlibat membantu operasi penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP Fasa 2 yang berkuat kuasa hingga 14 April ini. Ia turut melibatkan anggota Tentera Laut Diraja Malaysia seramai 45 anggota, Tentera Udara Diraja Malaysia 30 dan sebahagian besar daripadanya anggota Tentera Darat. Panglima 5 Division, Lieutenant General Datuk Muhammad Khair Abdullah berkata, anggota Tentera Darat ATM terlibat dalam operasi sekatan jalan raya dan rondaan bersama polis Diraja Malaysia PDRM. Kita memberi bantuan sepenuhnya kepada pasukan polis Diraja Malaysia. Untuk di negeri Sabah ini, di seluruh negeri Sabah, kita ada setakat hari ini 40 sekatan jalan raya dan 17 rondaan bersama PDRM. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan persaraan wajib beliau selepas berkhidmat selama 41 tahun. Beliau akan digantikan oleh Panglima 5 Brigade Camp Paradise Kota Belud, Major General Datuk Hafizuddin Jantan.
Majikan khususnya yang bukan dalam perkhidmatan penting diingatkan agar mematuhi arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dikuatkuasakan hingga 14 April. Ini termasuk tidak memaksa pekerja untuk bertugas sepanjang PKP. Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Sabah Wan Zulkifli Wan Setapa berkata, majikan yang gagal mematuhi arahan berkenaan boleh didakwa di mahkamah. Sehubungan itu, pekerja dalam sektor bukan perkhidmatan penting disarankan menghubungi JTK Sabah sekiranya berhadapan situasi seumpama. Jabatan Tenaga Kerja lebih ke arah orang kata development dan juga diplomatic approach. Kalau boleh, seboleh-bolehnya kami tidak akan membuat satu tindakan penguatkuasaan kepada mereka, tapi lebih kepada memberi nasihat supaya mematuhi. Dan sehingga kini, Alhamdulillah, majikan-majikan di negeri Sabah mematuhi dan mendengar nasihat. Wan Zulkifli ditemui RTM selepas membuat pemantauan premis diputatan yang turut melibatkan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP Sabah. Setakat ini, JTK Sabah hanya menerima satu aduan mengenai majikan bukan dalam perkhidmatan penting yang menjalankan operasi dalam tempoh PKP sekaligus menunjukkan pematuhan dalam kalangan majikan adalah baik. Inisiatif kerajaan memberi diskaun bil elektrik selama 6 bulan berkuat kuasa April hingga September ini dilihat mampu meringankan beban ekonomi pengguna yang terkesan sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Ia bertepatan dengan situasi ketika ini yang memerlukan rakyat lebih banyak duduk di rumah menyebabkan peningkatan penggunaan elektrik berbanding kebiasaannya. Orang awam yang ditemui kru berita RTM di sekitar Kota Kinabalu mengakui pemberian diskaun itu dapat mengurangkan beban rakyat, terutamanya golongan tidak berkemampuan. Dapat mengurangkan beban kepada rakyat, terutamanya kalau penggunaan dia sangat besar, contohnya macam saya, penggunaan sebulan dalam keluarga kami dianggarkan 400. Biarpun tidak seberapa pengurangan itu, tapi dia membantu masa sekaranglah, terutamanya COVID-19 ini. Jika ada pengurangan apa saja, bukan saja daripada segi elektrik, semua barangan, jika ada pengurangan tu, itu adalah satu yang baiklah daripada segi masyarakat, lebih-lebih lagi yang kurang kemampuan. Waktu yang sekarang ni kan kita dalam keadaan yang dikawal pergerakan kan, jadi memang banyak menggunakan elektrik lah. Jadi memang membantu juga lah bagi kami lah, untuk para yang bekerja yang terpaksa mengambil cuti itu. Bila kita berada di rumah, memang bil-bil tu sentiasa macam kipas, oven, semua pun kita on. Untuk apa yang pengurangan diskaun elektrik, memang amat bertepatan. Pemberian diskaun 30% oleh kerajaan negeri melibatkan 512,000 pengguna domestik. Sementara itu, 101,000 pengguna komersial daripada sektor yang lain dan pengguna industri pula akan menikmati diskaun sebanyak 2% selama 6 bulan. Pengguna komersial melibatkan 6 sektor pelancongan pula akan menikmati diskaun sebanyak 15% daripada kerajaan persekutuan. Baik saudara, sekian berita wilayah dari Sabah petang ini. Selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan, duduk di rumah, jangan keluar. Kembali bersama Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Dia, silakan. Baik, terima kasih Syah, langsung dari Sabah. Baik saudara, untuk perkembangan berita wilayah dari Sarawak, kita bersama rakan penyampai Damia Kassandra Manja. Silakan Damia. Baik Nurul, terima kasih. Assalamualaikum dan salam hormat. Permohonan bagi bantuan khas Sarawak Kusayang BKSS untuk rakyat Sarawak dari kategori berpendapatan rendah kumpulan B40 adalah tidak diperlukan. Ini kerana penerima bantuan khas itu merupakan mereka yang tersenarai sebagai penerima bantuan sara hidup pada bulan Januari 2020 yang diluluskan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Jau Sameon menerusi satu kenyataan media mendedahkan seramai 430,000 rakyat Sarawak akan menerima bantuan khas bulanan tersebut sebanyak RM250 untuk tempoh 6 bulan bagi meringankan beban golongan tersebut dalam menghadapi kesan COVID-19. Bagi memastikan bantuan ini dapat disalurkan dengan teratur dan efisien, kaedah pembayaran dilakukan dalam dua cara.
pertama bagi penerima yang memiliki akaun bank berdaftar. Bantuan akan disalurkan ke akaun bank masing-masing setiap 15 hari bulan untuk 6 bulan bermula April hingga September 2020. Kedua, bagi lebih 23,000 penerima yang tidak memiliki akaun bank berdaftar, bantuan akan disalurkan melalui Pejabat Cawangan Pembendaharaan Negeri yang berdekatan dengan kediaman penerima dan akan dibayar melalui dua fasa. Fasa pertama dari 15 hingga 30 April 2020 dan fasa kedua bermula 15 hingga 30 Ogos 2020. Tambah Dato' Jaul, Kerajaan Sarawak juga menggalakkan penggunaan Sarawak Pay untuk berbelanja dalam keadaan penularan wabak COVID-19 ketika ini. Pematuhan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi fasa kedua yang bermula semalam berbanding fasa pertama menunjukkan peningkatan dari 95% kepada 95.3% di negeri ini. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail berkata peratusan itu dapat dilihat berdasarkan pemantauan dan jumlah kenderaan yang berada di jalan raya setiap hari. Dari segi peratusan pematuhan ada sedikit kenaikan, iaitu dulunya 95%, sekarang dah 95.3%. Ini merupakan sedikit perkembangan yang baiklah. Dato' Aidi mendedahkan setakat pukul 8 pagi tadi, seramai 37 individu ditangkap kerana gagal mematuhi arahan PKP bagi fasa kedua dan menjadikan jumlah tangkapan keseluruhan sejak fasa pertama pada 18 Mac lepas adalah sebanyak 349 individu. Daripada jumlah itu, 191 individu itu telah dituduh di mahkamah dan 164 individu mengaku bersalah, manakala 19 individu lagi tidak mengaku bersalah. Jelasnya, waran tangkap juga telah dikeluarkan ke atas 8 orang yang tidak hadir ke mahkamah, manakala 18 lagi individu yang mengaku bersalah sedang menunggu laporan akhlak. Dato' Aidi berkata demikian kepada pemerintah semasa lintas langsung Cerita Pagi Sarawak di Jalan Tunku Abdul Rahman Yaakob Petrajaya, Kuching. Beliau turut memohon kerjasama ibu bapa untuk memantau pergerakan anak-anak mereka selama tempoh PKP fasa kedua ini, memandangkan tangkapan yang tinggi setakat ini adalah melibatkan golongan remaja. Jelasnya, usaha untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini bergantung pada tahap disiplin tinggi rakyat untuk mematuhi arahan selama tempoh PKP fasa kedua. Sementara itu, pematuhan masyarakat Bintulu terhadap PKP berada pada tahap 95%. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintenden Zulkifli Suhaili berkata, statistik itu diperoleh berdasarkan rondaan, pemantauan dan sekatan jalan setiap hari. Khususnya di daerah Bintulu ini telah mematuhi lebih daripada 95%. Kalau tuan-tuan sedia maklum, memang ada kenderaan bergerak. Kalau kita dari segi statistik yang kita lihat, kebanyakan aktiviti ini adalah di bawah SSA services, seperti mana di Bintulu ini semua sedia maklum banyak industri di bawah kategori SSA services. Superintenden Zulkifli ditemui media selepas melakukan tinjauan sekatan jalan raya di Jalan Tun Hussein On bersama Panglima Brigade ke-31 Infanteri Brigadier General Dato' Johnny Lim Eng Seng. Perkara sama turut dipersetujui Dato' Johnny Lim mengenai pergerakan orang ramai dan kenderaan di Bintulu yang dilihat pada tahap memuaskan. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada masyarakat ataupun rakyat yang berada di Bintulu ini kerana saya difahamkan pematuhan PKP ini amat tinggi. Setakat hari ini, sebanyak 27 tangkapan telah dibuat di Bintulu, manakala 19 individu telah dituduh di mahkamah. Sebanyak 13 lokasi awam telah disanitasi dan yahkuman sepanjang 3 hari pelaksanaan operasi sanitasi awam dan yahkuman untuk membendung penularan pandemik COVID-19 di Sarawak. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Penguasa Kanan Bomba 1, Tiong Ling Hee, dalam satu kenyataan memaklumkan operasi sejak 30 Mac lalu melibatkan 5 bangunan kerajaan, 3 pasar awam, 3 tempat ibadat selain sebuah pasaraya dan sebuah kawasan perumahan.
Jelas Tiong, sebanyak 4 operasi telah dilakukan pada 30 Mac, diikuti 5 operasi pada 31 Mac dan 4 operasi semalam. Tambahnya, operasi sanitasi awam dan Yah Kuman telah dilakukan sebanyak 6 kali di bahagian Kuching, 3 di Sarike, 2 di Samarahan dan masing-masing 1 di Sibu dan Limbang. Kawasan operasi tersebut tertumpu kepada kawasan Epic Center atau lokaliti Wabak, perimeter Epic Center dan kawasan tumpuan awam. Kementerian Pengangkutan Sarawak menyarankan syarikat penerbangan supaya sentiasa mengemaskini butiran dan maklumat kepada penumpang-penumpang mereka. Menterinya Datuk Lee Kim Shin berkata, ini kerana pihaknya telah menerima beberapa aduan daripada orang awam tentang pembatalan penerbangan yang menyebabkan kesulitan kepada mereka. Datuk Lee Kim Shin memberitahu syarikat penerbangan hendaklah sentiasa memaklumkan kepada penumpang-penumpang mereka sekiranya terdapat sebarang perubahan perjalanan. Jelas beliau, langkah ini bagi memudahkan semua pihak dalam menghadapi perintah kawalan pergerakan ini. Beliau menerusi kenyataan turut menasihati setiap penumpang supaya memantau jadual penerbangan di laman sesawang syarikat penerbangan untuk mengelak kekeliruan dan salah faham berlaku. Dalam pada itu, Datuk Lee juga mengingatkan orang ramai yang hendak melakukan perjalanan antara bahagian dan daerah supaya mendapatkan kebenaran daripada residen dan pegawai daerah masing-masing. Arahan ini telah ditetapkan oleh Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Sekumpulan penyelidik Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS berjaya mengeluarkan lebih 800 botol pencuci tangan basmi kuman menerusi dana penyelidikan universiti. UNIMAS dalam satu kenyataan media memaklumkan pencuci tangan basmi kuman itu diagihkan kepada kaki tangan UNIMAS yang bertugas di barisan hadapan serta agensi kerajaan dan hospital sebagai usaha mencegah penularan COVID-19. Menurut kenyataan itu lagi, penyelidik UNIMAS juga telah berjaya mereka bentuk pelindung muka yang diperlukan untuk kegunaan petugas barisan hadapan. Sebanyak 100 pelindung muka itu telah diagihkan secara percuma kepada Hospital Umum Sarawak dan 50 lagi ke Pusat Jantung Sarawak dan selebihnya untuk kegunaan pakar-pakar dan penyelidik-penyelidik dalaman UNIMAS. Jelas kenyataan itu, pencuci tangan basmi kuman dihasilkan pada penyelidik dan kaki tangan Fakulti Sains dan Teknologi Sumber UNIMAS yang turut disertai oleh dekannya, Profesor Maria Dr. Samso Muhammad, Timbalan Dekan Dr. Muhammad Razif. Manakala pelindung muka direka bentuk penyelidik Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat UNIMAS diketuai dekannya, Profesor Maria Dr. Katina, turut membantu dalam penghasilan dan pembungkusan pencuci tangan basmi kuman dan pelindung muka itu ialah penyelidik dan kaki tangan Pusat Penyelidikan Inovasi dan Enterprise UNIMAS. Baik saudara, sebelum saya akhiri berita wilayah Sarawak hari ini, selaras dengan perintah kawalan pergerakan, stay at home, duduk di rumah dan jangan keluar. Kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Damia Cassandra Manja langsung dari Sarawak sebentar tadi. Kita ke perkembangan seterusnya. Dua maut selepas terbabit dalam kemalangan di Jalan Simpang 3, Keladi, Kulim, Kedah petang tadi. Mangsa lelaki berusia 35 tahun dan wanita berumur 45 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian. Jabatan Bomba dan Penyelamat Kedah dalam satu kenyataan memaklumkan kereta jenis Proton Saga yang dinaiki mangsa dipercayai telah terbabas dan melanggar tiang elektrik di tepi jalan. Mangsa wanita tercampak keluar dari kenderaan manakala pemandunya tersepit di tempat duduk. Kedua-dua mayat mangsa dihantar ke hospital berhampiran dan kes diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Pasukan Respon Pantas Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM sentiasa bersiap siaga menjawab kekeliruan orang ramai berhubung situasi semasa pandemik COVID-19. Menterinya Datuk Saifuddin Abdullah menjelaskan peningkatan lebih 15% berita palsu sepanjang tempoh wabak berkenaan memerlukan pasukan itu bertindak lebih agresif memerangi maklumat tidak sahih. Yang menjadi kerisauan ialah
kita ni berperang dengan COVID-19 tapi pada waktu yang sama harus berperang dengan berita palsu. Sebab itu kita di KKMM terpaksa menubuhkan pasukan yang kita panggil pasukan respons pantas. Sebab itu hari-hari pasukan respons pantas kita purata setiap hari mungkin 5, 6, 7 apa namanya cerita yang harus diperbetulkan. Jadi dah jadi satu tugas pula untuk kita menjawab benda. Dato' Sri Saifuddin menjelaskannya dalam program Bicara Naratif di Angkasa Puri. Jelasnya setakat Mac lalu, 45 kes berkaitan COVID-19 sedang disiasat di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, 13 kes dirujuk kepada Peguam Negara, manakala 6 kes lain didakwa di mahkamah. Prihatin terhadap petugas barisan hadapan dalam mendepani risiko jangkitan COVID-19, beberapa syarikat swasta dan kedutaan China ke Malaysia tampil menyampaikan sumbangan kepada Kementerian Kesihatan KKM. Sumbangan berupa wang tunai, peralatan perubatan dan alat kelengkapan penjagaan kesihatan disampaikan kepada Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba di Putrajaya. Antaranya China menyumbangkan lebih 350,000 topeng penutup hidung dan mulut serta topeng muka pembedahan yang disampaikan Duta China ke Malaysia Bai Tian. Selain China, syarikat tempatan UEM juga memberi sumbangan ventilator serta alat pemantauan dan pengurusan pesakit COVID-19. Hi-Tech Padu Berhad pula menyumbangkan sistem EMR selain wang tunai RM100,000. Manakala Lembaga Tabung Haji menyumbangkan 200 botol air zam-zam. Syarikat MyDiscord dan An English Electronics Sdn Bhd pula menyumbangkan 80 set penghawa dingin. Kok Tian Huat menyumbangkan 100,000 buku sabun Dettol dan Linde Malaysia Sdn Bhd menyumbangkan RM100,000 kepada KKM. Baik saudara, berita wilayah 2 April 2020 berakhir di sini. Berita RTM boleh ditonton secara dalam talian di mykli.rtm.gov.my. Juga di saluran berita RTM MyFreeview 123 selain saluran TV1. Terima kasih kerana setia bersama RTM, jenama media yang diiktiraf paling dipercayai. Ingat, duduk di rumah, jangan keluar, patuhi perintah kawalan pergerakan. Saya Nurul Hidayah Dawai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.